Okey, sekarang kami dah sampai ke Port Bike dekat Jitra, di mana ini Santai Anak Muda dah pun bermula pada hari ini. Jadi anda di luar sana yang datang ni, terima kasih banyak-banyak. Walaupun agak bersuka cita dengan motor, tapi tak apa. Ada hikmah di sebaliknya. Kita nak lepak ngacir, jom. Assalamualaikum. Kita sidai 1 jam. Perjalanan masih lagi jauh, hampir 400 km lagi untuk kita sampai ke destinasi. Jadi esok jangan lupa jumpa kami di Santai Anak Muda dan juga projek ESR bersama dengan Waisku Uchop Ahmad. Sekarang kita berada ke RNR Tapah bertiga je hari ni. Yang lain tak tahulah, mungkin demam kot kan, tak ready and apa pun. Hujan, kita santai-santai. Kita punya checkpoint, last checkpoint adalah Jiniang, Kedah. Dan besok kita akan ke Santai Anak Muda, kemudian projek Uchop Ahmad bersama ESR. Kita makan dulu. Okey, alhamdulillah sampai ke kampung saya. Kita nak masuk ke kampung Kedah, lebih kurang 10 km lagi. Kita akan sampai ke Jiniang. Nampak tu? Okey. Kita mengambil masa daripada KL ke sini lebih kurang dalam 2 jam 30 minit. Alright. Jadi kita nak rehat dulu. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Saya dah sampai ke kampung saya, Jiniang. Okay, kita nak makan. Tengok, tengah hidang makan. InsyaAllah besok kita akan ke Santai Anak Muda and projek Uchop Ahmad bersama dengan ESR. Jadi malam ni kita rehat lah. Pun awal lagi, masih pukul 10 ni, ada masa untuk kita rehat pada malam ni. Jadi tunggu besok. Stay tune. Uchop Ahmad, projek Y15 ESR. Terbaik. Okey, selamat pagi. Hari ni kita nak bergerak ke Jitra, ke Port Bike, di mana kita punya Santai Anak Muda. And then petang kita akan ke ESR, projek Waisku Uchop Ahmad bersama ESR, special project. Okey, tunggu kami, jumpa kami di sana. Sampai dekat kita punya event Santai Anak Muda dekat Jitra. Tinggal lagi beberapa kilometer, motor saya mati, tak boleh start. Cek enjin naik, tak tahu apa punca, tak tahu apa masalah. Sekarang ni kita parking dulu. Dia memang betul-betul mengajuk lah. Dia memang tahu lah, kita nak hantar motor ke ESR, dia dah mengajuk. Nak cakap apa? Kita tunggu tengok apa kata ESR. Okey, depan ni aku belakang ni lagi, pergi ke depan lah. Sekarang saya bersama sahabat saya, Sam. Sam, dia juga jahit gambar. Tapi ni ada Z Apa? Ni ada Z tu naik kawah? Ada Z dia datang lah. Hari ni kita santai lepak-lepak, cun-cun. Support. Okey, saya bersama Uchop Ahmad. Vokal bukan sekadar rupa. Okey, saya sekarang berada di Movement 6.2. Hari ni nak dapatkan baju, nak dapatkan tangan.
dah dapatkan Flavor flavor. semua ada. Boleh datang ke Point Sajak padu terbaik. Ada predator. Macam-macam ada. Karut. Habis dah ni. Tengok predator mana dah. Dekat event ni memang terbaik. Mak ni. Helmet predator. Daripada ni. Ini nama untuk hadiah lah. Hadiah, thank you. Bagi you test ini Ahmad lah. Okey. Confuse sikit. Okey. Komen sikit lah. Alright, okay. Thank you bos, thank you. Okey, terima kasih kepada MSR. Dia bagi saya review helmet ni. Macam mana? Nanti saya akan review. Tunggu video saya. Dia pakai klip ni mudah aja nak pakai dia. Okey. Okey, main dah abang-abang dekat sini bos bersama dengan Circle Elite yang mana mendengar suara saya dan Syah. Hujan lah, tak boleh buat apa, hujan. Orang tak boleh jalan. 6 petang nanti. Wow.
Dah hantar motor kat sini. Tengok apa yang jadi. Tunggu next episode. Jangan lupa subscribe channel Uchop Ahmad Official, Facebook Uchop Ahmad, IG Uchop Ahmad.